Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Amsyar Jalani dan berikut adalah Fokus Buletin TV Kosmo 31 Mei 2018. Modi tiba di Malaysia untuk bertemu Perdana Menteri Tun Dr Mahathir. 433,000 peminjam PTPTN dikeluarkan daripada senarai hitam imigresen. Pelajar lelaki disambung reman bantu siasatan kes bunuh rakan sekolah. Perdana Menteri India Narendra Modi tiba di Malaysia hari ini untuk bertemu dengan Perdana Menteri Tun Dr Mahathir Mohamad. Pesawat khas penerbangan AI-001 dari Indonesia itu membawa Modi dan delegasinya mendarat di Kompleks Bunga Raya, lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA, sepang kira-kira pukul 11 pagi tadi. Beliau disambut oleh Ketua Setiausaha Kementerian Luar Datuk Ramlan Ibrahim turut hadir pesuruhjaya tinggi India ke Malaysia Amridul Kumar. Perdana Menteri India itu yang dalam perjalanan ke Singapura singgah sebentar di Malaysia untuk mengucapkan tahniah kepada Dr Mahathir berikutan kejayaan pakatan harapan pada pilihan raya umum ke-14 9 Mei lepas. Beliau tiba di Perdana Putra di sini pada 11.35 pagi dan disambut oleh Mahathir. Kedua-dua pemimpin itu kemudian ke tingkat lima pejabat Perdana Menteri untuk perbincangan selama hampir sejam. Ini merupakan pertemuan pertama antara dua pemimpin itu dan lawatan terakhir Modi ke Malaysia adalah pada 23 November 2015. Kira-kira 433,000 peminjam perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional PTPTN sedang dikeluarkan daripada senarai hitam Jabatan Imigresen secara berperingkat sejak 24 Mei lalu dan dijangka selesai sepenuhnya pada 15 Jun nanti. Menteri Pendidikan Dr Mazli Malik berkata, lebih 1 juta peminjam telah disenarai hitam sejak tahun 2000, namun 655,000 orang yang telah membuat bayaran dikeluarkan daripada senarai tersebut melalui kaedah biasa sebelum ini. Pakatan Harapan pada pilihan raya umum ke-14 telah berjanji untuk memansuhkan dasar senarai hitam ke atas peminjam PTPTN dan menangguhkan pembayaran balik pinjaman PTPTN kepada semua peminjam yang bergaji kurang daripada RM4,000 sebulan. Mengenai janji penangguhan bayaran balik pinjaman PTPTN kepada peminjam yang bergaji kurang daripada RM4000 sebulan, Mazli berkata, pihak kementerian memerlukan sedikit masa lagi untuk mencari jalan terbaik termasuk mekanisme pelaksanaan bagi menunaikan janji itu. Tempoh tahanan reman seorang pelajar lelaki College Vocational Port yang disyaki menyebabkan kematian seorang penuntut perempuan pada minggu lalu dilanjutkan selama tujuh hari bermula esok. Perintah sambung reman dikeluarkan oleh Majistret Siti Khairiah Abdul Razak ke atas suspek berusia 19 tahun itu selepas permohonan dikemukakan oleh pihak polis. Suspek sebelum ini direman tujuh hari bermula Jumaat lalu dan berakhir hari ini. Cosmo sebelum ini melaporkan mangsa Nur Alia Damia Hairi berusia 19 tahun. Pelajar College Vocational Port Dixon ditemui mati dengan kesan cekik pada leher di tepi jalan di lorong 4 Taman PD Permata pada 24 Mei lalu. Mayat mangsa ditemui oleh seorang lelaki yang membuang sampah di kawasan tersebut pada pukul 10.30 malam sebelum melaporkannya kepada pihak polis. Susulan kejadian itu, polis menahan suspek yang dipercayai bekas teman lelaki mangsa di Taman Selasih berhampiran kolej tersebut. Kita beralih ke berita luar negara. Pereka fesyen terkenal Indonesia yang popular dengan koleksi pakaian muslimah dihukum penjara 18 tahun semalam atas tuduhan menipu pakej umrah dan pengumbahan wang haram membabitkan jumlah berbilion rupiah. Mahkamah mendapati Anisya Hasibuan, 31 tahun dan suaminya Andika Surajman menipu pelanggan yang membayar pakej umrah untuk ke Tanah Suci Mekah menerusi agensi pelancongan milik mereka. Mahkamah mengenakan denda 10 bilion rupiah atau bersamaan 2.85 juta ringgit kepada Anisia manakala suaminya dikenakan hukuman penjara 20 tahun dengan jumlah denda yang sama. Pasangan itu dilaporkan menipu beribu-ribu pelanggan dengan jumlah dianggarkan bernilai 848 bilion rupiah atau bersamaan 242 juta ringgit Malaysia. Pasangan tersebut menubuhkan syarikat pelancongan dikenali sebagai First Travel pada tahun 2009 untuk menguruskan jemaah umrah ke Arab Saudi. Bagaimanapun, mahkamah memberitahu syarikat itu tidak membawa seorang pun pelanggan mereka mengejarkan umrah sejak awal tahun lalu walaupun sudah menerima bayaran. Anissa terkenal dengan kehidupan mewahnya dan sering memuat naik gambar bersama suami ketika melancong ke luar negara serta memakai barangan berjenama dalam laman sosial. Akhir sekali berita sukan, pemain pertahanan Jerman Niklas Scholler mengakui sangat gembira selepas menyaksikan rakan sepasukannya yang juga merupakan penjaga gol utama pasukan itu Manuel Neuer kembali menjalani latihan bersama skuad di Manshaf sebagai persiapan kesaingan Piala Dunia 2018 di Rusia. Penjaga gol terbaik dunia tersebut terlepas aksi di Bundesliga hampir semusim selepas mengalami kecederaan patah kaki semasa menjalani latihan bersama Bayern Munich tahun lalu. Bagaimanapun, pemain berusia 32 tahun tersebut sudah bersedia untuk mengawal gawang Jerman selepas dia turut berada dalam senarai awal pemain yang akan menyertai saingan Piala Dunia nanti. Jerman bakal berdepan Austria pada aksi persahabatan Sabtu ini dan Neuer dijangka diturunkan sebagai penjaga gol utama. Bagaimanapun, penolong jurulatih Jerman Thomas Schneider berkata nasib Neuer dalam skuad utama bergantung kepada keadaan semasanya. Sekian Buletin TV Kosmo. Salam sejahtera dan Assalamualaikum.